Kala musannef rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi'ulumihi wa barakatihi fidda amin ya rabbal alamin Kata pengaang kitab kita dan terbahagi wajib akli itu kepada dua bahagi Pertamanya wajib daruri Artinya tiada berhajat kepada fikir dan nazar Jadi kita duk bincang sebelum ni Iaitulah tentang hukum akal yang tiga Nah hukum akal yang tiga Yang pertama dia dia sebut dalam kitab ni wajib Yang kedua dia mustahil Yang ketiga dia jaiz jadi, bila kita faham dah hukum akal yang tiga. Nah, hukum akal yang tiga tu bila kita dah reti dah. Maka, hukum akal yang tiga tu kita ambil hak wajib dululah. Yang kata yang wajib ni, dia terpecah pula, dia terbahagi pula kepada dua bahagi. Jadi dia ada dua bahagian bagi wajib akli ni. Mana dia pertamanya, pertama daripada dua tu, wajib daruri. Wajib yang dibangsakan kepada darurah. Darurah, darurah, asal dia makna darurah ni terkepit. Nah, tersepit nah boleh baca tu terkepit tersepit tapi yang kita nak kat sini lazim lah makna lazim lazim daripada terkepit tu mudah jadi wajib daruri wajib yang dibangsakan kepada mudah senang tu orang panggil daruri ada benda tu dia mudah dia senang kita nak dapat tu senang. Tak payah nak buat kajian teruk-teruk. Untuk kita dapatkan keputusan kata benda tu wajib. Tak payah. Hak tu mudah saja. Mana dia kata artinya arti wajib daruri. Tiada berhajat kepada fikir. Ha, dia tu. Nah, kalau ikut artinya kat sini kena buh kepada daruri tu aja. Nah, artinya arti daruri tu tiada berhajat kepada fikir. Tu kata mudah. Tak berhajat, tak payah nak fikir. Dan nazar. Nazar ni renung. Nak kaji, nak buat kajian, eksperimen ke apa ke? tak payah benda mudah. Ha ni orang panggil wajib daruri. Daruri ni dia mudah. Kita ni tak berhajat dah nak fikir ke apa mudah benda tu. Ha, tiada berhajat kepada fikir dan nazar tu fikir tu pada mendapatnya. Ya, pada mendapatnya pada memahamnya. nya ya, wajib tu. Ha tu nak wajib daruri ni kita nak faham dia kita nak ngerti dia tu mudah benda tu mudah ngerti nah tak ada kita buat kajian apa maka hak ni nama dia wajib daruri misal dia macam mana contoh yang kata wajib daruri seperti penuh lapang nah penuh lapang bagi jirim sebesar zatnya zat jirim penuh lapang lapang ni ruang ataupun tempat penuh ruang bagi jirim nah ruang penuh ruang bagi jirim sebesar zatnya nya jirim tu takat mana saiz jirim tu takat tu dia akan memenuhkan ruang ataupun kita kata mengambil tempat bagi jirim hak tu lagi mudah benda tak ada nak fikir mengambil tempat bagi jirim semua jirim ni bertempat jadi jirim ni mengambil tempat bagi jirim hak ni satu benda yang kita tak payah nak fikir teruk Nah semua jirim kita tengok hari-hari kita duk tengok semua jirim ni semua dia ambil ruang dia ambil tempat besar mana saiz dia besar itulah tubuh badan saya ni najirim maka tubuh badan saya ni dia ambil ruang dia ambil tempat besar mana tubuh saya besar itulah tempat yang dia akan ambil ruang yang dia akan makan takat itulah nah handset ni dia jirim handset ni dengan badan saya dia kecil lagi lah maka handset ni Nah, besar mana dia punya body dia, besar mana dia punya tubuh dia tu, maka dia akan ambil ruang besar tu lah. Ha, ni yang orang panggil apa? Penuh ruang. Nah, kat sini dia kata uh, penuh lapang. Penuh lapang. Lapang tu maksud dia ruang lah. Penuhkan lapang bagi jirim. Nah, sebesar zatnya zat jirim tu. Besar mana saiz dia, dia akan ambil ruang banyak tu. Nah, kalau dia tu kecil kuman Jirim juga tu Cuma dia halus Kecil sangat Dia tetap ambil ruang Nah Tetap ambil ruang Tapi ambil ruang tu Sebesar saiz dia je nah, Saiz dia Saiz kuman tu lah Kaki kuman Itu nah, tu lagi kecil Nah, aha, Kaki kuman Tak tahulah Ada kaki je tak kuman ni uh, tapi nak abang kata kecil benda kalau kecil pun kalau dia ambil ruang dia jirim lah jadi nak abang kata ambil ruang bagi jirim, ambil tempat bagi jirim, hak ni benda tak gaduh nak fikir. Tak gaduh nak buat kajian, nak kena selok Quran dulu ke? Nak kena cari dalam Quran dulu ke? Eh jirim ni ambil ruang ke tak? Tak payah. Nah, benda ni kita nampak jelas jelah lah. Nak kena Rasul mai cerita dulu ke? Nabi nak kena mai med, turun mai cerita kata jirim ambil ruang, jirim ambil ruang. Tak payah. Tak payah cerita sebab hak ni benda yang mudah. Nah benda yang mudah, benda yang tak perlu kepada kajian apa-apa pun. Nah, lah nak kena suka dengan adat dulu. Nah, kita kata nak kena suka dengan adat dulu kah? Hari ni letak jirim ambil ruang. Esok ambil ruang, ha baru boleh kata ambil ruang. Tak, tak payah. Jirim memang ambil ruang. Ha macam tu. Ha, tu yang kata mudah kita nak faham mudah kita nak erti benar ni itu yang kata tidak berhajat kepada fikir dan nazar tilik nak kajian ha, lagi pula kita kata apa uh, hak jenis macam ni hak hukum akal ni dia memang tak payah nanti Rasul lah tak payah nanti Quran lah Quran tak cerita Rasul tak cerita pun tetap hukum akal dia akan ikut dia punya dia punya hakikat bagi benda itulah. Nah, hukum akal dia macam tu. Ha, Tuhan ada kalau rasul tak cerita, Tuhan tetap ada. Nah, kalau Quran tak cerita, Tuhan tetap ada. Nah, ha, jadi sungguh Tuhan ada tu tak nanti rasul cerita. Cuma rasul cerita tu nak jadi taklif mereka kita lah, keberatan untuk kita ni untuk kita kenal Tuhan. Kalau rasul tak mai tak kenal Tuhan tak apa. Tapi bila rasul mai nah dia ajak kita kenal Tuhan maka kita kena kenal Tuhan. Ah tu. Ave ani benda ni benda yang ah ha, yang disebutkan wajib daruri. Cuma bila sebut kata jirim, jirim-jirim ni apa dah? Matahayyaza binafsihi Tu takrif bagi jirim mata binafsihi barang yang bertempat ia dengan sendirinya ah ha, gitu dia bertempat dengan sendiri dia apa dengan sendiri tak payah tumpang di yang lain untuk bertempat dia ambil ruang dengan sendiri dia ah ha, gitu jadi jirim-jirim ni benda hak ambil ruang sebab tu tak ada jirim yang orang kalau orang mai cerita kata eh aku jumpa benda ni lembu kata dia tak bertempat. Ha ni tak ada. Lembu tu tak ada. Bohong tu. Nak bohong. Jirim nak jirim kalau lembu tubuh badannya mesti jirim, dia mesti ambil ruang. Tak ada jirim yang tak ambil ruang. Sebab tu ulama dia letak tarif jirim-jirim ni matahayyaza binafsihi barang yang bertempat dengan sendiri dia. Nah dia bertempat tu dengan sendiri dia ambil ruang kadar tubuh dia tu besar mana dia punya body dia besar tu lah dia ambil ruang. Sebab tu kita tak sebut Allah ni ambil ruang. Allah ni bertempat. Kita tak sebut Allah bertempat. Pasal apa? Kalau kita sebut Allah bertempat, makna dia apa dia? Allah tu jirim tu ya. Nah, bila Allah tu jirim, ha, dia akan bawa pihak lain lagi lazim bagi jirim apa dia? Lazim bagi jirim ni baru, Allah pun kena baru. Nah, ha, sebab Allah tu jirim, nah jirim ni baru, maka Allah pun baru. Jadi masalah panjang. Nah, masalah panjang. Habis. Ah, ha, jadi ni yang panggil wajib daruri jadi jirim-jirim tu benda yang ambil ruang jadi ambil ruang bagi jirim hak ni tak payah kita nak fikir teruk jirim semua ambil ruang ah ha, gitu Habis hang lagi dia kata lagi dan keduanya ha pi yang kedua pula nah ha, yang pertama nama dia wajib daruri hak kedua pula wajib apa dan keduanya kedua daripada dua bahagi tu wajib nazari wajib nazari ha ni yang kedua ha, pertama wajib daruri yang kedua wajib nazari Nah, wajib nazari wajib nazari nazari ni maksud dia Ertinya artinya arti lah buhan tu lah Nah, ha, kalau buhu Arti wajib nazari kita kena takdir sikit berhajat ni perkara yang misti nah ha, yang berhajat kepada fikir ha, dia kena pigot tu nah perkara yang misti sungguh yang berhajat kepada fikir ha dia kena panjang sikit takdir pigot tu ha tapi la ni boh taun nazari tu mudah apa nazari tu berhajat kepada fikir dan nazar ha, Nazar Nazar ni apa dia Nazar ni tilik renung tu Nazar nak kena renung dulu nak kena kaji dulu nak kena buat eksperimen dulu baru nak dapat tu kalau nah, kalau kita tak fikir kalau kita tak tilik hmm, pakai tak ya? ha, hak ni orang panggil wajib nazari jadi bezalah kalau hak daruri tadi tak payah fikir tak payah fikir pun kerti dah Ha, tapi hak nazari ni Kena fikir dulu Kena kaji dulu Barulah nak boleh ngerti ha, Ni orang panggil wajib nazari ha, Mana dia? Contoh dia tau ha, Jadi dia tau ha, Berhajat kepada fikir dan nazar Tilik Nak kena tilik, nak kena renung Pada mendapatnya Nyanya wajib tadi Hak wajib tu lah. Hak wajib nazari tu. Hak kita nak mendapat ni maksudnya nak memaham. Nak mengertikan dia tu. Kita nak erti dia tu, kita nak kena renung dulu. Kita nak kena tilik dulu. Nak kaji dulu. Nak kena fikir dulu. Baru nak erti. Tidak, tak erti kita. Contoh macam mana? Seperti wajib ada zat Allah. Ha, wajib ada zat Allah. Hak ni kena nazar. Kena tilik dulu lah. Ha tidak tak erti kita nah ha, dia kena fikir dulu ha, dia tak macam hak jirim jirim bertempat tadi jirim bertempat semua jirim bertempat kita duk tengok hari-hari ni meja ni ambil ruang beg ambil ruang kipas ambil ruang lampu ambil ruang semua benda ambil ruang hak jirim ambil ruang tak payah fikir jirim memang ambil ruang tak payah fikir jadi jirim bila jirim ambil ruang wajib jirim ni ambil ruang wajib tu tak payah nak fikir mesti jirim tu ambil ruang tak payah nak fikir tapi kalau untuk Allah ada, hak ni kena fikir dulu. Ah ha, waktu madhalil Allah. Eh. Nah, kalau dia tak ada jadi gimana? Ha, nak kena fikir dulu. Nak kena fikir dulu. Fikir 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 baru nak dapat keputusan Allah mesti ada. Nah, baru nak dapat keputusan Allah ni wajib ada. Nah wajib ada. Jadi wajib ni orang panggil nazari. Hak jenis nak kena fikir dulu. Nah, ah ha, gitu. Mana dia kata apa? Ha, jadi seperti wajib ada za Allah Taala nazza Allah wajib ada za Allah. Maka hak ni orang panggil wajib nazari kena fikir dulu, kena tilik dulu, kena renung dulu baru kita boleh nak reti kata za dia tu ada. Habis. Ha, nanti kita akan mengajilah sifat wujud tu. Nah, ha, ha, habis kita ni dia dia ni lah sikit dia mudahlah sikit nah. Ha. Uh, depan-depan ni dia pecah banyak sungguh ni. Wajib nazari mustahil nazari mustahil zati saya dia pecah lagi wajib tu. ah uh, panjang juga. Mudah-mudah dia pun ada benda yang dia nak bincang panjang. Nak. Uh, habis Lepas tu dia kata lagi mana contoh lagi dan segala sifat kesempurnaan baginya bagi Allah. Ah. Uh atas dekat zat. Ni wajib ada segala sifat kesempurnaan baginya bagi Allah. Nah wajib ada segala sifat kesempurnaan baginya bagi Allah. Nah sifat kesempurnaan maksud dia diri sifat sempurna. Ah ha, tu jangan lupa loh. Nah sifat kamalat sifat kesempurnaan diri sifat sempurna. Bukanlah maksud dia sifat nak menyempurnakan zat bukan. Sebab kalau kita pi boh kot tu sifat nak menyempurnakan zat dia akan menjadikan zat tu tak sempurna. Kecuali ada sifat tu baru sempurna dia dia, dia pi kot tu. Jadi kalau gitu sifat kesempurnaan dengan mana diri sifat tu sempurna ha gitu. Nak ha, habis. Ha jadi Nah, sifat kesempurnaan bagi Allah Taala pun nak kena tilik eh? nak kena fikir dulu. Eh, kalau Tuhan ni tak bersifat dengan sifat kesempurnaan jadi gimana? Dia bersifat dengan kekurangan. Zat tak sunyi dah pada sifat. Kalau tak ada sifat kesempurnaan, maksud dia dia akan ada sifat kekurangan, lekeh. Kalau lekeh jadi gimana Tuhan ni? Nah, ah kalau lekeh ha dia bawa pihak tak? kalaulah ada kekurangan pada Allah ni ih eh, tak nampak kata dia Tuhan Tuhan apa lekeh lagi nah ha, ah, jadi dia buat macam macam lah ah kalau gitu wajib dia kena bersifat dengan sifat kesempurnaan jadi ni orang panggil nazar pikir nah kena fikir, kena kaji dulu baru kita nak dapat keputusan tu habis hang tu bantian tu Lepas tu dia pergi pula dan terbahagi pula wajib akli itu ah ha, dia pecah pula. Hak tadi pecah dah dua. Ni wajib akal ni pecah lagi. Dan terbahagi pula, terpecah pula wajib akli itu terbahagi terbahagi tu kepada dua bahagi, pecah pi dua pula. Nah, hak tadi pecah dua dah. Hak ni pecah lagi dua lagi. Mana? Pertamanya Pertama daripada dua bahagi itu Wajib li ghairihi Nah, wajib li ghairihi Sekejap dia, dia, dia ada terjemah Apa dia wajib li ghairihi Artinya Arti wajib li ghairihi Kita terjemah lah Dia terjemah tu Artinya arti wajib li ghairihi itu wajib bagi yang lain. Wajib bagi yang lain daripada zat suatu. Nah daripada zat suatu suatu perkara tu lah. Wajib tu wajib bagi yang lain daripada zat suatu perkara tu. Bukan wajib dekat diri suatu tu Bukan Hak lain daripada zat suatu tu Nah, Bukan wajib kat zat suatu Wajib tu hak lain Hak lain tu Maka kait dia, dia pun jadi wajib Tapi wajib tu hak lain Nah, Cuma sangkut dia dengan hak lain tu Sangkut dia ha, payah sikit Cuma kita pergi dengan misal Pergi dengan misal dan nampak lah Pergi dengan contoh seperti wajib lagi akan ada hari kiamat Nengok. wajib lagi akan ada hari kiamat maka wajib ni bukan betul hari kiamat tu bukan zat kiamat tu bukan bukan betul diri kiamat tu diri hari kiamat tu bukan bukan bukan, bukan tu bukan wajib dekat dekat betul diri hari kiamat tapi wajib ni betul mana betul janji Tuhan tu. No? Nak? Ha, janji Tuhan berlaku kiamat. Hak tu yang wajib. Maka, dia kait habis dengan hari kiamat ni. Nak? No? Tuhan janji berlaku hari kiamat. Nak? No? Maka ketika tu, nak no? hari kiamat tu jadi wajib berlaku kiamat dengan sebab no, janji tu. Jadi asal hak wajib tu mana? No? Janji tu. Nah, no? janji itu wajib berlaku. Inna kala tuh liful Sesungguhnya Allah Ta'ala ni tak menyalahi janji. Nah. Ha, jadi, wajib berlaku hari kiamat ni, nah, dia berkait dengan orang lain. Nah, berkait dengan orang lain. Dia berkait dengan diri janji Allah Ta'ala tu. Nah, kata guru kami macam tu lah. Wajib tu, dia berkait dengan diri janji Allah tu. Nah, bukan dia dia sangkut dekat diri berlakunya hari kiamat tu orang tu habis hang tu nah, hari kiamat ni kita kena beriman lah nanti kita akan tengok lah dia masuk dalam kata rukun iman ni nah, percaya dengan berlakunya hari kiamat bila tak tahu tapi berlaku nak uh, bila kita tak tahu nah, Nabi sendiri pun bila ditanya tentang matasa'ah -sa bilanya sa'ah-sa'ah sa ah ni kiamat lah sebab apa kiamat disebut dengan as-sa'ah? Sebab dia berlaku tu sekelip. Cepat. Nah, cepat. Ha, ah, kira orang keluar kangak tak dan balik main sungai baru. Pergi tahun tu lah. Tang kangak tu kira jenam tu. Nanti tu. Nah, ah, tengah duk beratok dekat apa? Uh, Medi tu. Hmm, tak tu. Kiamat dia berlaku sesak. Ah. Nah, uh, hak setabak tak ada kat setabak lah. Ha, jadi begitu. Dia cepat. Nah, tak dan nak patah balik. Kau nak balik habak kat anak. No, oh, nak kiamat. Hmm, tak ada lah. Nah, tak ada. Tapi hak berlaku kiamat ni, waktu berlaku kiamat tu semua dah tak ada iman lah. Nah, uh, hak beriman pun tak ada lah waktu tu. Uh, semua tinggal hak lah. orang-orang kapiak lah. Nah, nampak? Ha, tinggal begitu. Ha. Habis hal tu. Lagi dia kata lagi. Ha, contoh lagi macam mana. Dan wajib tiap-tiap orang yang Islam masuk syurga. Dan kekal di dalamnya-nya syurga. Nah, kekal di dalamnya-nya syurga. Wajib tiap-tiap orang Islam ni kesemua lah. Orang Islam ni Islam Islam yang mempunyai iman lah. gitu. Ha, tu. Islam yang ada iman, walaupun sikit... Dia sebab Islam dan iman ni bila kita asingkan, dia sama ya. Nah, no. uh, tapi bila, bila kita sekalikan dia dia sebenarnya leng leng iman tu leng, Islam tu leng. Tapi bila kita asingkan, bila sebut kata orang Islam, masuklah orang beriman lah. Ah, uh, tu maksudnya, nak no. uh, tidak tak boleh panggil Islam lah. Uh, jadi. Ha, nanti kita akan bincanglah bab Islam dengan iman tu dia ada depan ni. Dia kata tiap-tiap orang Islam masuk syurga. Ni masuk dalam kata wajib juga. Nak? Ha, wajib tiap-tiap orang Islam masuk dalam kata masuk syurga. Jadi bukan wajib tu pada diri tiap-tiap orang Islam tu masuk syurga tapi wajib tu pada diri janji Allah. Tuhan janji nak buat masuk orang Islam tu dalam syurga. Ha, maka Tuhan ni tak menyalahi janji. Kalau begitu, nah, Allah akan masukkan orang-orang beriman ni ke dalam syurga. Dah masuk syurga pula. Dan kekal di dalamnya nya syurga. Nah, kekal pula dalam syurga. Selama-lamanya duduk dalam syurga. Ha, hak ni tempat destinasi yang sebenar kita lah. Nah, destinasi. Maksudnya, Allah ni kita bukan duduk tempat ataupun destinasi yang uh, yang apa yang patut kita duduk nah ha, uh, jadi seolah hak ni ni umur singgah tempat singgah tempat singgah kita nak kena topak up siap-siap lah apa yang patut untuk kita bawa nak pi apa dalam musafir kita nak menuju kepada destinasi kita tu apa yang kita patut bawa tu kita kena beli siap-siap lah sebab tak ada R&R lah lepas ni Nah, ah, rewat, uh, rehat, rehat dan rawat tu dah tak ada lah. Ni RNR kita orang ni. Nah, dekat sini. Ah, tapi ni yang duk rehat lama sangat. Rawat tu kenapa? <laughs> nah, ni ada kerja rehat tak? Nah. Ah, ramai mengaji dia rehat. Dia kata ni RNR ni. Nah, kena rehat lah dulu. Nah, ah, uh, nu rehat sampai tak Lelah mati. Nah, tak ada nak beli apa. Ha, nah, tengok-tengok habis masa nak kena berjalan dah. Oh, jahannam. Nah, dah nak. Ha, ni tempat apa? Tempat bonti sab kita. Nah, ha, kena cari siaplah bekal ni. Nah, nak nak buat pergi berjalan jauh lagi. Ha, nah, lepas ni tak ada lah tempat bonti macam ni tak ada lah. Habis hang tu. Ha, dia macam lalu kat titi lah kalau perkataan Nabi Isa tu, dunia ni macam titi saja. Nah, ha, macam titi lalulah titi takkan kita nak pergi duduk kampung atas titi duduk terus tahun tu orang tak duduk atas titi ni orang lintas gitu ya. Nah, orang lintah, tu ya orang lintas tu titi nah, tak pernah orang pergi duduk duduk berkampung orang ramai-ramai orang tu reban gitu tu titi nah, aa, jadi dah lintas dah selesai dah lintas tu terus nak pergi tempat yang kita nak tuju lah aa, ha, tu patutnya betul macam tu lah Habis orang tu. Ha, jadi, tiap-tiap orang Islam ni masuk syurga. Dan kekal di dalamnya syurga. Lagi mana lagi? dan wajib orang yang kafir itu masuk neraka wajib atah orang kafir ni wajib orang yang kafir tu masuk neraka dan kekal di dalamnya nya neraka had ni pun yang wajib tu asalnya betul janji tuhan nah betul janji tuhan tu menjadikan wajib nah bukan diri masuk orang kafir tu habis hadirin lagi dia kata lagi dan keduanya kedua daripada dua bahagi tadi nah hukum akal dia pecah dua satu wajib li ghairihi hak kedua pula yang keduanya wajib zati apa wajib zati tu dia ada terjemah dah artinya arti wajib zati tu wajib bagi zatnya ni dirinya -nya perkara tu nah wajib bagi diri dia Nah, hak ni bukan pasal nak bukan pasal hak lain tak Diri dia tu sendiri dah wajib. Contoh kita buat ada Allah. Hmm, hak tu memang diri dia wajib lah. Nah, diri dia wajib. Dia tak berkait dengan hal lain. Kekal Allah. Nah, sifat kudrah bagi Allah tu memang diri dia wajib lah. Nah, bukan dia wajib tu kerana hak lain yang wajib. Hak lain yang wajib, lepas tu dia ikut pergi. Bukan macam tu. Nah memang dia tu wajib dah. Benda hak mesti dah. Tak terima dak dah. Nah pada diri dia tu memang macam tu dah. Ha, hak tu orang panggil wajib bagi zat. Zatnya ni dirinya diri perkara tu lah. Wajib bagi diri dia. Dan terbahagi pula wajib zati itu kepada dua bahagia. Pecah pula dah. Ha, hak ni dia kena buat ni lah. Petah baru nak, nak, nak jelas. Nah, aa, jadi wajib li yang kedua wajib zati. Wajib zati pecah pula dua. Mana pertamanya wajib zat mutlak. Nah, mutlak dia tak kait dengan hak lain. Nah, mutlak semata-mata. Apa maksud dia wajib zat mutlak? Er Tinya arti wajib zat mutlak tu wajib bagi zatnya nya suatu perkara tu lah semata-mata wajib bagi zatnya nya suatu ataupun perkara tu semata-mata apa semata-mata tafsir dengan tiada kaid dengan tiada kaid bi ghairi qaidin maksudnya tanpa kaid Nah, tanpa kait dengan yang lain untuk dia tu jadi wajib. Nah, tanpa kait dengan ada contoh dia untuk dia jadi wajib. Tak ada kait langsung. Dia memang wajib dah. Mutlak. Tak ada kait. Contoh mana? Seperti wajib ada za Allah Ta'ala. Nah, wajib ada za Allah Ta'ala. Hak ni tak ada kait. Nah, uh, hak ni tak ada kait dah. wajib ah, wajib ada za Allah taala dan segala sifat kesempurnaan baginya bagi za Allah Ah ha, tu ah ha, tak ada kait lepas tu dia kata apa dan keduanya wajib za muqayyad Ah ha, tu baca ayat elok, elok tu muqayyad Ah ha, macam tu wajib zat wajib diri tu tapi muqayyad dia dikaitkan artinya ha, dikait sini ni maksudnya dikaitkan dengan ada ha gitu kaitkan dengan ada ha tu muqayyad tu artinya wajib bagi zat suatu yang dikaitkan ha tengok yang dikaitkan yang di dihubungkan yang disangkutkan wajibnya wajib zat suatu tu mana? Dikait tu Selama ada zatnya Nya suatu jua Selama ada zat Bila zat tu tak ada Ada Habis Tak wajib ya ha? Tak ada wajib lah ha, Tapi Bila sifat ada Allah ni memang duk ada lah Memang duk ada Dan takkan pernah tak ada Maka hak ni wajib ada Allah Mutlak Dia tanpa kait dah. Sifat kesempurnaan Allah Memang Allah bersifat dengan sifat kesempurnaan lah dan dia takkan pernah tak ada sifat kesempurnaan mai kekurangan takkan pernah berlaku macam tu. Ha, maka hak ni mutlak dia tak dikaitkan dengan ada tu. Ha, tak dikait dengan ada. Tapi hak ni wajib muqayyad ni dia kait selama ada zat benda tu baru jadi wajib. Contohnya seperti penuh lapang. Penuh lapang, lapang ni ruang. Penuh ruang, penuh tempat. Bagi jirim itu. Nak? Ha, jadi kita mengaji dah tadi. Jirim ambil ruang ni. Hak ni wajib. Nak wajib? Tapi wajib tu. Selama ada zatnya-nya jirim. Selama ada zat jirim. Kalau jirim tak ada habis. Nah habis. Ha, jadi selama ada zat jirim. Maka selama itulah jirim tu dia akan bertepat. Macam tu juga sifat-sifat bagi Rasul. Nah, sifat bagi Rasul. Sifat Rasul benar, tabligh, nasidik, amanah. Selama ada Rasul. Boleh faham tak? Nah? selama ada Rasul lah wajib bersifat dengan benar. Bila tak ada Rasul, tak ada lah sifat benar tu. Nah, dia dia ikut selama mana ada benda tu. Tapi kalau hak berkait dengan Allah, memang dia ada dah, dia tak pernah tak ada. Bila tak pernah tak ada ni, hak tu orang panggil mutlak. Wajib dia mutlak. Dia tak ada kait dengan ada, ada zat Allah. Pasal zat Allah memang tak pernah tak ada. <gly> tak pernah tak ada. Aa, kalau kita kata wajib muqayyad, maksud dia zat Allah boleh tak ada juga. Boleh tak ada dan Allah pula tak bersifat dengan ada. Ha? Tak boleh gitu. Nah, tak boleh. Aa, tak boleh terima kita gitu. Aa, jadi, Ha, tu orang panggil wajib muqayyad. Nah, wajib muqayyad. Dan terbahagi mustahil itu kepada dua bahagi. Wallah. alam. Ha, ni pecah hak mustahil pula lah. Pecah satu satulah lah. Pecah wajib dulu. Nanti kita pecah pula mustahil. Ha, lepas hukum akal tu. Tapi lepas dah hukum akal ni, cuma dia pecah lagi. Nah, ha, Lepas habislah. Sebab pecahan tu, insyaAllah. Nak pecah.